بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastana bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran banyak kepada Allah Azza wajalla dengan sebanyak dan setinggi-tingginya di atas kurniaan yang sentiasa dilimpahkan ke atas kita dengan nikmat-nikmat yang banyak di antara nikmat yang tidak terhingga. Allah Taala panjangkan umur kita untuk memperbanyakkan ibadat mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wajalla sehingga kita mati dalam keadaan benar-benar seorang muslim wala tamutunna illa wa antum muslimun alhamdulillah kita teruskan pengajian kita dalam surah an-nur surah an-nur surah yang ke-24 surah yang ke-24 juzuk yang ke-18 nah ini bahasa dia ni juzuk yang ke-18 kita sambung perbincangan kita ayat yang ke eh uh, 30 dan 31. Hanya dua ayat perbincangannya panjang berkaitan dengan kewajipan menjaga mata, jaga pandangan. Dan juga kewajipan menjaga hijab, menjaga aurat bagi wanita daripada ditonton dilihat oleh laki-laki yang bukan mahram ataupun disebut laki-laki ajnabi. Alhamdulillah mudah-mudahan Suratul Nur surah yang bercahaya ini menerangi kehidupan kita dalam beragama dalam beribadat dalam bermuamalat dan dalam bermasyarakat. Dalam siri-siri pengajian ini kita telah belajar banyak. Kan? Iaitulah tentang adab-adab uh, kekeluargaan, menjaga kehormatan diri, jaga kehormatan keluarga sekiranya tercalarnya keharmonian hidup, maka solusi penyelesaiannya di, di telah disebut oleh Allah Azza wajalla dalam ayat al-li'an antara suami dan isteri. Baiklah para pelajar sekalian, kita mulakan pengajian kita dengan membaca ayat yang kita akan perbincangkan. Ayat 30 dan ayat 31 yang agak panjang. A'udzu billahi sami'il alim minasyaitanir rajim. قل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك ازكى لهم ان الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن ويحفظن فروجهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن الا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن او ابائهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن. أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن. أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون Ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun Ayat ini panjang menceritakan tentang batasan sempadan aurat dan orang-orang yang boleh uh, didedahkan aurat kepada mereka mengikut Uh, SOP ataupun cara-cara garis panduan yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Ha, mengikut garis panduan yang telah ditetapkan oleh Allah Azza wa Jalla. Baiklah para jemaah sekalian, kita pergi kepada ayat 30 dulu. Di mana dalam ayat 30 ini firman Allah Taala qul katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mula dengan qul perintah. Qul ya Muhammad. Katakan wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Nabi nak kata? Apa yang diperintahkan? Lil mu'minin. Nah, ha, tengok. Arahan Allah Azza wa Jalla ini fokus. Ayat 30 disebut khas kepada mukminin orang laki-laki. Kemudian ayat 31 Wakulil mu'minat kepada wanita. Sebab Allah nak minta perhatian khusus mukminin dengan mukminat. Biasanya kita ni kalau sebut bincang tentang aurat, kita duk nampak wanita yang kena tutup aurat. Orang lelaki laki, -laki beres je. Ha, lah. Kita bincang dua-dua. Dua-dua kewajipan menutup aurat laki-laki dan wanita. Kewajipan menjaga mata, menjaga pandangan laki-laki dan juga wanita. Laki-laki tak boleh tengok wanita, wanita juga tidak boleh tengok kepada laki-laki uh, tanpa sebab-sebab yang diharuskan. Wa qul lil mu'minat, katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mukminin, orang-orang mukmin apa yang nak diperkatakan yaudu min absaihim hendaklah katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang lelaki yang beriman ha, kita tuju layak ini kepada siapa orang yang beriman leish kenapa sebab orang beriman yang ambil faedah yang dengar kata yang ikut peraturan supaya mereka menyekat menundukkan pandangan mata mereka daripada memandang perkara yang haram. itu mula di situ. Kita mula dengan pandangan mata. Ayat ini ada munasabah. Munasabah dia setelah Allah Subhanahu Wa Taala telah menyebut kepada kita hukum al-isti'zan dalam ayat yang lepas ayat yang lepas kita sudah bincang tentang hukum istizan ayat 27 ayat 28 dan juga ayat 29 hukum istizan anak apa makna istizan hukum minta izin nak masuk rumah orang nak berjadi tetamu di rumah orang jangan duduk, jangan duduk mengintip jangan duduk mengintai sana sini Pergi rumah orang, duduk baik-baik. Jangan tengok ke dalam rumah, jangan jenguk ke dalam rumah orang. Sebab, kata Nabi SAW, Innama ju'ila istizan min ajlil basar. Sesungguhnya, disyariatkan minta izin untuk apa? Kerana mata tu liar. Suka tengok sana, suka tengok sini. Suka perhati sana, suka perhati sini. Jadi bila kita dah belajar, ada boleh stikzan, kita masuk rumah orang. Maka ayat ini disambung lagi. Ada menjaga pandangan mata. Bila kita pergi rumah orang, sudah tentu ada mujalasa kita duduk. kan? Ada pandangan mata. Maka ayat ini khas untuk menjaga pandangan. Dan wanita itu sendiri juga hendaklah menjaga pandangan dan menjaga diri, maruah diri jangan ditayang-tayangkan, jangan dipertontonkan kepada orang tempat-tempat kawasan yang tidak dibenarkan. Kita ada kawasan larangan, kita ada kan kawasan larangan ni banyak tempat juga atas dunia ni yang kita tak boleh pergi. Maka para jemaah sekalian, apabila kita masuk rumah orang setelah kita diberi keizinan, tuan dipersilakan masuk. Bagaimana kita nak pilih? Waktu kita nak, nak istiqam, nak minta izin masuk pun kita jangan berdiri di depan pintu. Ni pintu, duduk berdiri kat sini. Ha, Assalamualaikum. Tak, nah, duduk di sebelah. Jangan nampak dalam rumah. Maka apabila kita masuk rumah orang, tuan rumah letak kursi untuk tetamu, khususnya tamu-tamu laki-laki yang masuk rumah ni, jangan menghala ke bilik bilik kita ke bilik isteri, bilik anak-anak atau -anak, ke dapur, jangan. Habis kita susun siap dah kerusi untuk tamu-tamu lah masuk. Mereka muka dia menghadap ke arah luar, ke arah pintu utama ataupun ke arah ke arah dinding, bukan ke arah pintu dapur. Ni kita duk duk cuba saya kata di sini. Pintu dapur depan saya. Denuh tunduklah kita, kan? Kita tengok keluar. Habis di, Yang mengadak ke dapur siapa? Tuan rumah Kursi tuan rumah di sini Jadi kita atur siap Ada protokol Orang masuk Silakan Dipersilakan Yang mengadak ke arah dapur tu kita Itu sepatutnya Ini kadang-kadang kita tak fikir benar ya Duduk-duduk Duduk-duduk Kita duduk adak ke muka Kita pula adak ke arah Alak Maka Aqabahu Allah Ta'ala Ikuti selepas Kamu masuk rumah orang Jaga mata Hmm jaga mata. Qulil mu'minin katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang mukmin itu ha yaghuddu min absarihim tundukkan menyekat pandangan mata dari memandang yang haram dalam ayat ini Allah Taala sebut min min absarihim min tu sendiri huna li bayanil jinsi jenis bentuk pandangan ada kata li tabiid sebahagian daripada pandangan kamu jangan tengok jadi ada juga pandangan yang kita boleh tengok tengok siapa tengok isteri sendiri itu memang kena tengok kalau suami tak tengok isteri, wah ini problem yang masalah ini kan. Dia kelahi bawa tak tengok. Ataupun orang-orang yang kita boleh tengok macam keluarga kita, al-maharim, maharam kita, kita boleh tengok setakat yang diizinkan. Kata di ulama tafsir, min di sini at-tab'iyyah, tab'iyyadiyyah. Oh, maknanya sebahagian. Maknanya, kamu naklah tutup, tundukkan pandangan mata kita, kita amma yahrum, daripada perkara yang diharamkan, sekarang tu dia kata sebahagian daripada Kamu ikhtisar ala yahlu. Kamu cukuplah kamu tengok Benda-benda yang dihalalkan untuk kamu tengok hmm. Itu satu huraian Satu lagi huraian yang kedua Wajhut tab'id Maknanya sebahagian pandangan Ada satu lagi pandangan Dia panggil al-faj'ah Nazratul faj'ah Tengok secara spontan Contohnya kita duduk gini Orang lalu Tengok Orang melintah depan kita. Kita tengok. Tapi itu dia panggil an Ula. Tengok kali yang pertama je. Jangan diikuti. La tatbi'in nazrah. Jangan diikuti kali yang kedua. Itu salah. Mana tengok yang kedua itu kita nak pastikan ini orang ke apa. Laki-laki ke perempuan. Orang yang kita kenal ke tidak. Kan. Kemudian jangan ikut kali yang kedua. Eh, comel dia ni. Jangan. Eh, La. Kali yang kedua itu salah. Maka dia panggil وجه التبعيد أنه يعفى للناظر أول نظرة تقع من غير قصد معنى dimaafkan kita tengok kali yang pertama tanpa kosat nak tengok wanita cuma kita tengok kan nak pasti iyalah kalau kita duduk tunduk sendiri yang lalu depan mata kita mak darah kita eh sombong budak ni tak tegur aku oh masya Allah maklum maklang makngah kan makcik maksu apa khabar jadi kita tengok, ni tengok, hmm, orang yang tak kenal, orang wanita lain yang bukan mahram kita, tundukkan pandangan. Kalau nak cakap juga tak perlu tengok lagi. Allahu Akbar. Baik, dalam peristiwa ini ada satu kes sudah berlaku satu kes di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini uh, dikeluarkan oleh Imam Bukhari walafzu Lahu wa Muslim, Hadis Bukhari. An Abi Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu anannabiy sallallahu alaihi wasallam qala iyyakum wal julusa bituruqat nabi bagi peringatan kepada sahabat-sahabat jangan kamu duduk melepak di tepi jalan jangan duk tunggu tepi jalan ni orang yang lalu lalang kat sini pergi duduk lain jauh-jauh faqalu ya rasulullah sahabat merayu wahai rasulullah na min majalisina budun natanabdah natahaddats biha ya rasulullah minta maaf lah minta izin rasulullah kami terpaksa duduk kat tepi jalan ni untuk bercakap kenapa tuan-tuan kena ingat Rumah para sahabat zuhud. Mereka tak ada ruang tamu, tak ada bilik, tak ada... Yalah. Rumah yang kecil, muhajirin khususnya yang datang daripada Mekah pergi ke Malina bawa buat rumah pun untuk nak orang panggil berteduh dari hujan dari panas kan jadi rumah tak ada ada sebahagiannya duduk di sofa maka kami malana bud malana nak uh, min majalisina min bud maknanya kami terpaksa duduk di sini Rasulullah untuk kami nak cakap-cakap nak sembang nak bincang-bincang minta izin maka nabi bagi SOP aha dia kita guna SOP lah zaman kita ni kan SOP-nya Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu iz abaitum illal majlis andainya kamu nak duduk juga di tepi jalan fa'atu tariqah tanda ni tuan-tuan etika duduk sembang di tepi jalan yang pertama a'tu tariqah kamu kena beli kena beri hak jalan apa hak jalan mana kamu duduk di pinggir jangan duduk tengah-tengah Ni ada setengah orang ni nak bercakap dengan kawan, dia berhenti motosikal ke, berhenti apa, kereta ke, atas jalan raya. Orang terpaksa kena melilau, kena pusing. Lah, turun di bawah jalan. Jalan utama ni biarkan. Jangan kacau. Sama ada kereta nak lalu, motosikal nak lalu, unta nak lalu. bagi okay. Satu. Kemudian Nabi kata, Wafa'atu tarik haqqahu, kamu kena beri hak jalan. Ha, jadi sahabat pun bagi tanya pula. Wama haqqut tarik, ya Rasulullah, apa dia hak jalan itu Rasulullah ala ha, ah, tanda ghadul basar tundukkan pandangan bukan semua orang lalu kamu tengok belaka ya kamu bercakap-cakap jangan duduk tengok orang kita duduk tepi jalan sebab nak tengok orang masya-Allah yang kedua kaful aza jangan menyakiti orang lalu ni orang siap lalu asyik duduk tegur orang tu tegur orang ni kacau orang tu eh nak pergi mana ni ai kuatlah berjalan hari-hari banyak kacau yang ketiga waradus salam. Kena jawab salam. Bila orang bagi assalamualaikum kita kena jawab Waalaikumsalam. Cantik lagi waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang keempat wal amru bil ma'ruf. Adalah kita suruh orang benda ma'ruf. Orang lalu kita bagi tazkira wan nahyu anil munkar melarang kemungkaran sekiranya orang tu tak patuh syariah tegur. Dek, baju ni tak cukup saiz. Kan? Pakaian ni tak tak ikut SOP syariat. Abu Anah bergurau, baju yang tak cukup, eh, tak luluh pos pakum syariah. Ni Ini adalah senarai kita nanti. Gambar-gambar pakaian yang tak luluh pos pakum syariah ni. Allahu Akbar. Baiklah hadis ini sahih. Maknanya, nak duduk di jalan, di antara hak jalan, tunduk pandangan. Jangan duduk melilau, jangan duduk tengok sana sini. Allahu Akbar. Baiklah para pelajar sekalian, itu dia panggil malana budun. Kami terpaksa kena duduk. jadi kena jagalah pandangan-pandangan an-nazaru inna ma haruma fi mahalil ijma hadaran min fitnah Jadi uh, apa yang diharamkan oleh Allah Taala itu kerana nak tutup pintu fitnah. Dia panggil saddu zara'i. Saddu zara'i. Allah haramkan zina. Maka ditutupnya pintu-pintu ke arah zina. Di antara pintunya tengok an-nazar. Sebab nazar itu dia panggil baridun ilaz zina. Pintu pos ke zina bermula daripada pandangan. Tengok kemudian berkenan, orang kata kata telio, telio ni maknanya masuklah perasaan suka. Mula Mulalah cari nombor handphone lah sana Kemudian dia pergi kepada jemaah. Itu dia panggil hazaran. Dan juga ala, man al-ikhtilat. Islam juga melarang daripada pergaulan bebas. Sebab apa? Bila bebas pergaulan laki-laki perempuan, ada situlah akan adanya dia akan pergi kepada lebih jauh lagi, lebih jauh lagi sampai kepada az wal a'yazubillah. Baiklah para pelajar sekalian. Kita pergi lagi kepada etika menjaga pandangan. Tengok hadis yang kedua wa an jariri bin abdillah radhiyallahu anhu qala Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nazri an-nazri fujaa Aku saya bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hukum pandangan secara orang panggil spontan Maknanya orang yang lalu kita mesti tengok takkan tak tengok Qala sallallahu alaihi wasallam fa amarani an asrifa basari Nabi kata bila kamu tengok je cukup paling ke lain. Jangan diikuti, jangan diikuti dengan pandangan yang kedua yang ketiga, tak boleh. Ha, hadis rawahu Muslim. Kita ni ialah kalau kita tak perhati betul-betul, tak jaga uh, etika adab gitulah keadaan kan. Kita bawa kereta ada orang melintas biarlah orang duduk tunggu biarlah tengok itu sekali yang pertama spontan tengok tidak menjadi kesalahan tapi kalau hai betul cermin pula tengok alah khalas itu yang kedua yang ketiga itu termasuk dalam larangan kena hati-hatilah kita iyalah manusia ni begitulah keadaannya kalau tidak di sentiasa mengulang kaji sentiasa murajaah sentiasa belajar mungkin kita akan terperangkap dengan mainan syaitan terjebak dengan dengan perkara yang tidak baik tadi Allahu akbar Hadis Jarir ini diriwayat oleh Imam Muslim. Hadis yang ketiga wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kutiba ala ala Adam nasibuhu min az-zina. Ditulis ke atas anak Adam ni ada bahagian pak tertentu zina, hukum zina mudrikun zalika la mahalata nasallahu salamat wa Nabi kata kamu akan dapati, kamu akan kena terpalit dengan zina ini tak boleh nak lepas. zina huma nazaru. Dua mata zina dia tengok tengok kepada benda haram. Tengok kepada benda maksiat itu zina. Wal uzunani huma listima' dua telinga zina dia duk dengar benda-benda haram duk dengar mengumpat orang dengar orang duk keji orang duk dengar lagu-lagu muzik-muzik yang tidak baik duk dengar batu api zaman kita ni batu api cukup ramai Masya Allah tabarakallah ada setengah orang ni tak subuh lagi dah sebar dah di Facebook dia sebar ayat-ayat provokasi nak suruh orang benci kepada orang dan sebagainya yang ketiga wal lisanu zinahul kalam. Zina lidah bercakap benda yang tak baik. Wal yadu zinaha al batshu. Tangan zina dia sentuh benda tak baik, ambil benda tak baik. War rijlu zinahal khutah Kaki zina berjalan pergi tempat maksiat wal qalbu yahwa wa yatamanna hati bercita-cita berangan-angan nak bila tengok apa rasa nak buat? Wa yusaddiqu zalikal faraj wa yukazzibuhu yang membenarkan semua tadi faraj ataupun farak men men menafikan semua perkara tersebut. Artinya setiap kumpulan anggota kita ni nasibuhu minaz zina, mana ada bahagian dosa-dosa zina. Zina cara dia lah bukan zina besar pergi zina dengan apa ni faraj itu Nas'alullah alaihi Hadis ini rawahul Bukhari wa muslim wal lafzu lahu lafaz muslim baiklah ini tafsir kita ni dia lebih kepada hadis-hadis dia pilih bahasa tu nama dia muharra dia pilih pandangan-pandangan dan -pandangan, dia juga pilih hadis-hadis banyak lagi hadis ni dalam kita al-munir tapi sukar untuk kita nak tapis hadis baiklah kita ambil kepada satu lagi hadis yang berkaitan dengan nazar dengan ghuddu yaghuddu min absarihim Hadis yang keserunya wa an Abi Sa'id Al Khudri radhiyallahu anhu qala uh, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanzuru la, la yanzuru ar-rajul ila 'aurati rajul Jangan seorang laki-laki pergi tengok aurat orang laki-laki. Ha, tengok orang tu duduk, duduk tidur terguling dengan aurat nampak jangan kita tolong tutup pula. Hmm, ambil kain campur atas dia. Walal mar'atu ila 'auratil mar ah. Orang perempuan pula jangan tengok pada aurat wanita. Sama-sama dia pun tak boleh. Wala yufdir rajulu ila raj, ila rajuli fi wahid. Jangan seorang laki-laki tu yufdi la yasimana la tajian. Janganlah dua orang laki-laki yang tidur sekali. Kawan-kawan lah. -kawan, eh, macam kita duduk asrama, duduk ramai-ramai ini tidur sekali. Kan dalam sama-sama laki-laki di dalam kain selimut yang sama. Jangan masing-masing ada selimut wala tufdil mar'atu ila al fi thawbil wahid orang perempuan pun tak boleh berselimut sama-sama dia dengan sehelai selimut dia eh, tak boleh dia akan pergi kepada benda yang tak baik uh, suami isteri berselimutlah dengan satu selimut jangan berdua selimut lain, lain pula itu mazhab dia suami isteri mazhab lain nama dia pun mazhab apa ni kena ada mazhab rapat-rapat SOP dia bukan jauh-jauh jadi kalau suami masing-masing bawa selimut itu tak boleh Uh, tidak kena. Hadis hazal hadis Muslim. Baiklah. Itu perbincangan kita yang pertama arahan menjaga pandangan. Besar tuan-tuan dan muslimin dan muslimat. Jaga pandangan yang besar. Sebagaimana kata di ulama salaf. Tuan-tuan tulis. Kata-kata hikmah ini. Man hafiza basarahu. Siapa jaga pandangan mata. Ya Allah. Bantulah kami untuk beramal dengan dengan uh, arahan ini. Man hafizah Basar, Siapa dia jaga pandangan mata dia. Dia tak tengok benda-benda haram. Au nuran fi basiratihi au qalbihi. Ya Allah anugerahkan kepada dia cahaya mata hati dia, cahaya dalam hati dia. Siapa nak cerah hati, nak celah luaskan dada, lapang dia punya pemikiran, Jangan tengok benda haram. Subhanallah. Jangan tengok perkara yang haram. Kalau tengok perkara yang haram, gelap mata hati. Allahu Akbar. Kita punya mata hati gelap. Sebab apa yang kita nampak benda haram. Kerana itulah para pelajar sekalian menakutkan kita zaman ini banyak alat-alat gadget-gadget depan mata kita ni menayang benda haram. Kita nak tengok benda baik, nak tengok ceramah, tengok kuliah, habis ceramah, Keluar benda lain pula. Kempen, iklan dan sebagainya. Kerana itu untuk membantu muslimin dan muslimat. Dan juga kami juga. Sebab itulah dalam uh, admin kita. Bahagian YouTube ni. Kita tak benarkan ambil bayaran. Oh dia kata rugilah Ustaz. Rugi Abu Anas kalau kita ambil bayaran kita boleh duit. YouTube akan bayar kepada kita. Saya kata saat dia, dia bagi kita tumpang rumah dia untuk kita sebarkan ilmu hazir ni'mah. Kenapa kita tamak lagi? Sebab bila kita ambil bayaran, iklan masuk. Ceramah kejap, pun berhenti keluar iklan. Iklan orang tak tutup aurat orang. Macam-macam iklan -macam yang keluar. Kita kata, biarlah. Saya kalau dia kata awak nak masuk tempat saya ni, kena bayar. Kita tak akan ganggu dengan Elan. Saya sanggup bayar. InsyaAllah. Tuan-tuan sanggup untuk beri sumbangan. Ha? Tapi apa boleh buat? Habis kuliah kita masuk kuliah, masuk cerita lain pula. Hmm, sudah. Kadang-kadang syaitan perangkap kita. Eh tengoklah kejap. Apa orang cakap? Pula. Kan? Habislah kita. Baik para jemaah sekalian. Jaga mata bukan senang. Kan? Nak jaga telinga pun tak senang. Semua benda bukan bukannya mudah. Baiklah kita pergi kepada pak yang kedua dalam ayat ini. وَيَحْفَظُوا Furujahum. Yahfazu Furujahum. Katakanlah Ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada orang lelaki itu yang pertama jaga pandangan, yang kedua dan memelihara kehormatan mereka, jaga kehormatan diri, jaga faraj daripada yang diharam, tempat yang diharamkan oleh Allah Azza Wajalla, zina, liwat. Uh, ni sama betina dia panggil apa, lesbian uh, orang panggil-panggil uh, maka jangan, sama ada, jangan bagi orang sentuh, jangan bagi orang tengok, jaga semua, tengok pun tak boleh, sentuh tak boleh, apalagi kalau nak buat yang lebih besar daripada itu Allahu Akbar, jadi kata di ulama, jasas kata tiga haram, zina lams, sentuh, tengok tiga-tiga kena jaga belaka bukan kata zina hak besar sekali itu hak besar sekali kan yang yang ini pun uh, kena jaga terdapat hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata apa daripada sahal bin sa'ad radhiyallahu anhu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam qal man yadhman li ma baina lahyaihi siapa dia jamin kepada aku nak jaga uh, tempat antara dua ni tulang lahyaihi ni dia panggil apa orang kata tulang king rahang. ah, ha, kena jaga rahang dia ni. Jaga sini. Kan? Jaga apa? Jaga mulut lah. Jangan duduk dengan empat orang. Wama baina rujlaihi. Dan dia jaga antara dua kaki dia. Adman lahul jannah. Nabi SAW beritahu. Aku jamin dia pergi ke syurga. Mana mu jaga mulut? Jaga farah Jaga dua lubang ni. Jangan masuk yang haram. Jangan keluar yang haram. Azman lahul jannah aku jamin dia masuk syurga Allahu akbar hadis ini rawahul bukhari wa an <tell> muawiyah bin haidah al-qushairi muawiyah bin haidah al-qushairi <tell> radhiyallahu anhu qala qultu ya rasulullah ya rasulullah auratuna ma ti min hawa ma nazar Aurat kita ni, apa yang kita boleh tengok, apa yang tak boleh tengok. Apa yang kita boleh perlihatkan, apa yang tak boleh. Qal. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Muawiyah, "Ihfaz auratak. Jaga aurat kamu. Illa min zaujatika." Kecuali kepada isteri, isteri kepada suami tidak ada aurat dua tu di tempat yang sunyi. Boleh tengok. Masing-masing boleh tengok. Auma malakat minub. ataupun hamba-mu kalau ada hamba faqala ar-rajulu yakunu ma ar-rajuli sama-sama lelaki bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inistata ta'alla yaraha ahadun faf'al kalau sama-sama lelaki-lelaki pun kalau kita boleh tutup aurat kita zat lakukannlah walaupun aurat kita sebenarnya antara pusat dengan lutut kan tapi kalau kita boleh tutup lebih baik baik lagi qul tuwaru ar-rajulu yakunu khalian kalau kita duduk seorang-seorang sunyi-sunyi tak ada orang bagaimana boleh tak kita tak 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 tutup aurat? Qal fa Allahu an yustahya minhu. Allah lebih berhak, lebih patut kamu malu. Allah Taala tengok semua tempat. Jadi kita beretika di sana ada malaikat adanya malaikat yang jaga kita, malaikat pencatat amalan, walaupun kita duduk seorang tutuplah aurat kepada makhluk-makhluk Allah Ta'ala yang ada itu. Lebih besar lagi, kita malu kepada Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar. Hadis ini, Rawahu Abu Daud, Wa Tirmizi, Wa Lafzulahu, Wa Sahahu Ibn Al-Qattan, Wa Gairuhu, Min Al-Ulama. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Lala riwayat Bukhari muallakan, Allahu Ahakku An Yustahya Minhu Minan. Allah Lebih Berhak lebih patut kamu malu daripada malu pada manusia. Jadi kita kena berhati-hati. Lah. Walaupun kita duduk seorang, jangan pula jadi macam, macam kambing, macam lembu yang tak ada pakaian. Ah, kena ada pakaian. Tutuplah. Baik para pelajar sekalian, Allah SWT sebut di sini tentang aurat. Zalika azkalahum. Zalika azkalahum. Yang demikian itu menundukkan pandangan lebih suci bagi mereka. Ha, tadilah kata ulama salah tafsir ayat ini. Siapa nak bersihkan jiwa dia, tundukkan pandangan. Inna Allah khabirum bima yasna'un. Sesungguhnya Allah amat mendalam pengetahuannya tentang apa yang mereka kerjakan. Tuhan tahu semua. Mungkin aurat ke tak tutup aurat, Allah Ta'ala tahu. Tengok nota 118. Dalam ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan orang-orang Islam Lelaki dan perempuan Supaya masing-masing menyekat pandangan daripada melihat yang haram Dan menjaga kehormatannya daripada melakukan zina Atau lainnya seperti yang diterangkan dahulu Pada ayat 5 surah Al-Mu'minun Tuan saya kata kalau mu nak tahu nak, nak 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 ingat balik rujuk balik kepada nota nombor 1058 ha, bagus ni dia punya sistem dia dia guna nombor kadang ya, kalau guna muka surat mungkin berbeza yang edisi Jawi dengan Rumi pun berbeza tapi kalau kata nombor nota kaki nombor tak lari insyaallah baiklah Para jemaah sekalian, ayat ini mengajar kepada kita supaya jaga pandangan, jaga aurat, jaga segala-galanya setelah selesai daripada arahan pen, menjaga aurat daripada bagi orang laki-laki sekarang ini Allah perintahkan kepada wanita tengok ayat 30 31 wa qul lil mu'minati min absarihin qul ya muhammad katakanlah wahai muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mukminat wanita-wanita Islam perempuan yang beriman supaya menyekat pandangan mereka daripada memandang yang haram semua yang dikatakan kepada wanita di sini para jemaah sekalian samalah hadis-hadis yang kita baca tadi untuk lelaki-lelaki hadis itu juga terpakai kepada wanita terpakai kepada siapa pada wanita hmm. baik Setakat mana yang kita boleh tengok Wanita itu Kita tengok nanti dari sudut Dari sudut uh, Zahirnya Kata di para ulama Aurat wanita yang boleh dilihat Sekadar muka Dengan tangan Setakat ni Itu untuk orang lain lah Untuk orang lain Itu pun Iza aminal fitnah Sekiranya aman daripada fitnah Tapi kalau Muka dia ni cantik sangat Comel sangat Kan Sampai orang tengok terpegong. Tengok tangan dia pun jadi, maka dia wajib dia kena tutup. Ha, kalau sampai begitu. Ini lagi kita lagi cantik, lagi nak tayang-tayang kepada orang pula dah. Masya Allah, tabarakallah kan. Ha, lagi comel, lagi nak tayang. Tuan-tuan tanda, kata di ulama tafsir, dia kata apa, dalam ayat 31 ni, ha, uh, Laisa fi kitabillah ta'ala ayatun. Tidak ada dalam Al-Quran ini satu ayat yang domirnya banyak lebih daripada ni ayat ini. Oh. Domir mana? Huna, hunna, hunna. Jumiat dikumpul 25 domir lil mu'minat min mahfudin wa marfu' 25 domir. Ini orang yang mengaji bahasa Arab dia tahu domir. Domir ni yang marfu yang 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 sama ada bagi depan ataupun bagi bawah tengok min absarih na satu furujahunna ada marfu ha hunna. itu semua ada 25 dhamir dalam ini ini ayat yang paling banyak dhamir baiklah sekali-sekala kita cuit juga bahasa Arab ni Nahu. sarf biar kita rasa ada zauq tuan-tuan dan puan-puan nak bagi semangat, membakar semangat untuk membasuk kelah-kelah bahasa Arab. Uh, sebagaimana saya sebut, sentiasa kan, uh, Quran ini barat seperti kurma, makin dimakunya, makin terasa manis. Tuan-tuan sangat terasa manis, kalau lah kita dapat menguasai bahasa Arab, memahami uh, bacaan Al-Quran itu lagi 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 menarik. InsyaAllah. Letak cita-cita nak mengaji bahasa Arab. Haa. Baik, saya baca dulu ayat ini kerana terlalu panjang. Yang pertama, tuan-tuan tanda. Wa yahfazna Dan kewajipan mereka memelihara kehormatan diri faraj mereka. baiklah. Dua ayat ni sama. Jaga pandangan, jaga faraj. Tafsir dia, hadis dia sama dengan laki-laki tadi. Baik. Sekarang ni kita nak pergi kepada etika manakah tempat kepada siapa wanita itu boleh buka aurat dia bukan aurat semua aurat tapi sebahagian aurat yang boleh dibuka kepada siapa kita kata aurat wanita bagi dia di hadapan laki-laki ajnabi kita ambil riwayat yang paling pendek yang paling mudah kita boleh buka muka dengan tangan sampai pergelangan tangan ini jelas Kemudian aurat lagi yang mana? Ada kata pusat dengan lutut, ada yang yang kata thawbul mihnah, sekoda so, pakai yang dalam rumah, pakai t-shirt, pakai kain gitu je. Kepada siapa? Tengok dalam ayat. Wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka kecuali yang zahir daripadanya. Yang zahir daripadanya apa? Ha? Iaitu kata di para ulama, iaitulah muka dengan tangan. Ada kata yang zahir itu pakaian luar. Pakaian hak. Kan wanita ni dia ada dua pakaian. Satu pakaian dalam dia, kemudian pakaian luar atau baju abaya. dia. Itu yang, yang zahir. Ketak sikit lah. Kita ambil yang yang agak simple sesuai dengan realiti kita di Malaysia ni. Yang zahirnya apa? Muka dengan tangan. Termasuklah cincin di tangan itu termasuk di antara yang zahir. Itu dia benar. Tapi jangan cincin besar-besar sangat. Melagak kau cuci sama besar dengan <gess> dengan tapak tangan pula dah. Itu dia panggil lebih zahir. Kita ambil. Baiklah. Kecuali kepada siapa? Ah kepada siapa mereka eh, baik belum lagi. Wal yadribna bi khumurihin ala juyubihin dan hendaklah mereka menutup belahan leher bajunya dengan tudung kepala mereka kalau orang cari dalam Quran di mana ke dalil kena pakai tudung Ini ada setengah orang sekular ni geng-geng liberal Dia kata saya dah cari Quran tak ada pun suruh pakai tudung kita kata cerdiklah cik puan kan ni dalam ayat Quran ni Allah kata holurkan tutup belahan leher baju dengan tudung kepala sebab biasanya terbuka sini lah Daripada tudung kepala sampai ke dada Kena wajib kena tutup Tengok nota 19 Perempuan-perempuan Islam Bukan sahaja diperintahkan Supaya menyekat pandangan mereka Daripada melihat yang haram Dan menjaga kehormatannya Daripada melakukan zina dan lain-lainnya Tetapi juga di, di, Diharamkan Mendedahkan tubuhnya Kepada lelaki-lelaki yang bukan mahramnya Kecuali anggota tubuh yang zahir yakni bulatan muka dan kedua tapak tangan. Sampai belak tapak di mana termasuklah. Sampai pergelangan tangan lah. Uh, tapaknya belakangnya dua-dua. Kemudian ayat ini Allah perintahkan supaya tutup belahan uh, baju. Biasa kalau nak pakai baju ada belah sini. Biasa belah tu sampai sini. Maka wajib kena tutup. Hmm. Tutup di sini termasuklah tutup kepala, rambut, apa ni, telinga, anak, tengko dan sampai ke dada. Maknanya kita kena pakai telekung sampai ke sini. Ha, itu dia panggil sampai ke situ. Hmm. Baik. An Aisyah radhiyallahu anha, Aisyah kata apa? Rahimallahu nisa'al muhajiratil awal. Semoga Allah Ta'ala lah bagi rahmat kepada wanita-wanita muhajiri, muhajirat yang awal. Lama anzalallahu. Setakala Allah Ta'ala turun ayat Quran ini. Wala yub, uh, wal yadribna bi khumurihin ala jujubihin. Ha? Hendaklah mereka letakkan kain, khimar, khimar ni kain tudung dia. Sampai ke, ke, ke apa ni, ke dada ni. Syakakna murutahun Mereka koyok kain-kain yang mereka ada Kain lansir ke kain apa yang ada biha Dijadikan tudung Tak ada kain telkong lagi masa tu Belum ada lagi kan? Masya Allah Nisa'ul ansasi Nisa'ul muhajirat Orang-orang perempuan yang terawal cepat Dia punya Dia punya apa uh, Dia punya istijabah Maknanya mem, Menyahut seruan Allah Azza wa Jalla kita ini fikir banyak macam. Nanti dah dulu ustaz weh. Saya jumpa seorang makcik. Dia pergi Mekah sentiasa. Tapi sampai di Jeddah, Jambul dia keluar. Kita ceramah, nasihat di Mekah, di Madinah. Hmm, macam tak masuk telinga. Dia ada kat depan, sengih suka. Saya suka lah ustaz ni mengajar. Eh, kalau suka dengar lah kata. Tak dengar juga. Lama, barulah dia tutup. Tudung. Saya gembira hati saya. Alhamdulillah, mak Aji saya ni dah tutup aurat. Bila kita sembang-sembang dia, kata bila saya tak sebutlah nama ni, kan tuan-tuan boleh kesan pula orang besar-besar juga. Bila mula bertudung penuh ni, dia kata ustaz, semenjak naik uban, astagfirullahal azim. Rupanya dia tudung bukan kerana Tuhan, kerana uban di kepala dia ditudung. Kita kata masya-Allah tabarakallah. Kecewa saya, sedih saya ingat dah masuk dah kita tazkirah kita masuk dalam telinga masuk dalam hati rupanya kerana uban dia tuduh bukan kerana ceramah Abu Anas Allahu akbar baik kita masa kita sangat laju ya eh? ha, maka sekarang ni kita berpindah kepada orang-orang uh, mahram kepada siapa wanita ini boleh dedahkan aurat dia aurat yang yang biasalah Bukan aurat yang besar Aurat yang besar itu untuk suami dia saja Orang lain, no, tak boleh tengok Maka di sini Allah senaraikan Tuan-tuan tanda Dan janganlah mereka memperlihatkan perhiasan tubuh mereka Melainkan kepada suami mereka Encik suami Tanpa limit daripada hujung rambut sampai ke hujung kaki. Ha, cuma ada sikitlah perbincangan ulama tentang tengok kepada faras. Ha, ada yang mengatakan makruh suami duduk tilik ke faraj dia, kan? Kamu <laughs> tengok tak boleh, kamu boleh boleh guna saja. Jangan duduk tengok-tengok. Ada macam di antara senarai yang disebut jangan tengok faras. Jangan tengok benda yang kita keluar adalah tandas tu. Ni pergi buang buang aja duduk tengok. Oh, bersama mana? <laughs> Oh, patut sakit perut pun besar sangat. Ah, lah, jangan tengok. Biar dia keluar, biar dia pergi dengan, dengan tenang. Kita jangan tengok-tengok. Hmm, baik. Itu yang pertama kepada suami. Suami tanpa limit. Yang kedua. Au abaihin atau bapak mereka. Ayah kita termasuklah atuk. Ayah bapak kita, datuk kita, toknya kita semua sampai ke atas itu semua mahram. Au aba ibu ataupun bapa kepada suami mereka. Siapa dia? Bapa mertua. Bapa mertua kita, bapa kita. Mana-mana wanita yang sudah angkat nikah dengan suami dia, maka ayah bapa mertua itu bolehlah dia terus pergi bersalam sudah menjadi mahram dia ilal abad. Ah, Baik, berapa dah? Tuan-tuan tanda lah nombor ni, saya baca je. Au abna ihinna. <Sing> Untuk perhatian. Bapak mertua, dia seorang saja. Uncle-uncle, bapak, bapa saudara suami, adik-beradik bapak mertua kita, lah tidak masuk. Ha. <Sing> Ada orang, dia marah. Bila menantu balik rumah, Kan ada hari raya, ada pak saudara, ada uncle-uncle ni. Bila budak perempuan ni pergi bersalam dengan bapak mertua dia je lah. Itu je yang boleh bersalamnya. Eh, bapak-bapak saudara ni. eh, sombong binimu ni, mamat. Tak bersalam dengan pakcik-pakcik ni. Ini uncle. Kita kata you angkorak, bukan uncle. kan? Uncle tu maksudnya bapak saudara, suami. Maknanya dari sudut nak bersalam, tak boleh. Ha, kena ingat. Jangan marah dengan wanita yang jaga apa ni jaga kehormatan diri. Tak boleh. Hmm. Au abnaihinna ataupun anak-anak mereka termasuklah cucu cici cinya, cek semua sekali. Au abna ibu ataupun anak-anak anak diri mereka. anak diri mereka tu anak suami wanita berkahwin dengan suami dia yang sudah ada anak. Dia panggil anak tiri kan. Maka anak tiri kita jadi anak kita. Jadi macam anak kita biasa juga. Ini yang siapa ni? Anak suami. Tapi ingat. Saya tak mampu nak senarai kan sebab ayat ni panjang. Tuan-tuan senarai di sini. Anak tiri dia je yang boleh bersalam dengan kita. Menantu tidak. Contohnya kita ada anak tiri. Kan? Ha, jadi perempuan lah. Kalau perempuan kat. Suami dia tak boleh bersalah dengan mak tiri. Ha, tak masuk. Dia tak masuk lain. Au ikhwanihinna. Ataupun saudara-saudara mereka. Adik, ikhwan ni. Adik beradik dia. Au bani ikhwanihinna. Anak-anak adik beradik. Anak saudara. Anak saudara, cucu saudara. Semua boleh. Ha, anak saudara. Cucu saudara, masih. Au ikhwanihinna sudah sebut dia Au akhawatihinna ataupun anak-anak bagi saudara perempuan, anak saudara daripada adik-adik perempuan. Au nisaihinna ataupun perempuan-perempuan mereka yakni perempuan Islam. Alhamdulillah ana dah pandangan dalam tafsir Qurtubi kan yang menyebut tentang khilaf ulama dalam masalah nisa majoriti ulama mengatakan nisa ihna di sini wanita perempuan wanita Islam jadi kalau di sini bermakna uh, wanita kafir aurat dia tak boleh ditudahkan hidup di alam realiti sekarang ni masya-Allah ada pelajar-pelajar anak kita kata, Ustaz, ada dak pandangan yang lega kan sikit. Apa dia lega-lega ni? Kan? Oh, yang lega ni dia kata uh, kami duduk di hostel, di asrama, kadang-kadang bercampur, ada laki-laki, eh, maaf, wanita laki-laki tak lah. Ada wanita yang muslim dan ada yang tidak muslim. Mana wanita kafir, non muslim dia panggil. Kan? Jadi bagaimana? Ha, bagaimana dengan kita duduk dengan wanita yang bukan Islam? bagaimana dengan aurat. Jadi dia orang minta, jadi saya pun cari-cari pandangan adalah yang mengatakan bahawa uh, majority ulama kata wanita Islam sama. Tapi bagi wanita yang bukan Islam, di, di situ ada perbincangannya. Jadi ada ulama mengatakan uh, wanita yang bukan Islam juga dibenarkan. Uh, dengan sebab yang tersebut saya kata wallahu alam. Tuan, -tuan tengok dalam rakaman kita dalam uh, soal jawab. Sisi sesi soal jawab kan. Ha, jadi sesi soal, soal jawab itu kita sudah jawab. Panjang dah dalam masalah aurat ini. Saya kata baiklah. Kita bagi kepada uh, yang seterusnya. Yang seterusnya. Au <tuh> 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 au ma malakat ataupun hamba-hamba mereka bila Tuan-tuan kena ingat di zaman ada hamba dulu. Di zaman ada hamba dulu. Sekarang ni hamba sudah tidak ada. Jangan-jangan duk main hamba-hamba. Eh. Hey. Ni kita sekarang ni saya pun pelik. Orang baik. Orang soleh. Keluarga dia semua jaga aurat. Ha? Keluarga dia semua jaga aurat. Kecuali bibik dia. Bibik dia bebas. Bibik dia. Bebas keluar angkat barang-barang kat kita, angkat makan Ini siapa? Bibi. Eh, bibi bukan hamba, tuan dan puan. Kena ingat, bibi bukan bukan hamba. Bermakna wajib ke atas kita, ke atas tuan rumah uh, mendidik, mengajar mereka supaya mereka ini menjaga aurat menjadi kewajipan kepada kita para jemaah sekalian menjaga aurat Oi dia tak dengar lah ustaz kalau saya nak suruh jaga aurat dia nak lari balik. Eh dia datang rumah kita, dia nak mencari rezeki kat sini. Kenapa kita buat dia macam hamba sampai peringkat uh, apa ni? Siapa peringkat tak payah tutup aurat. Lah. Kita kena tutup aurat kena. tutupkan aurat dia supaya mereka menjadi orang yang yang muslimah mungkin dengan sebab kita didik dia, dengan sebab kita asuh dia. Lama-lama dia terbiasa dengan didikan kita. Mereka balik ke kampung dia, negeri dia besok pun. Dia kekal dengan patuh syariat. Boleh ke tak boleh? Nah, kenapa tak boleh kan? Alhamdulillah. Baiklah para pelajar sekalian. Ini isu bibi. Isu bibi ni bagi saya agak hmm, kronik. Kita pergi rumah kawan-kawan. Orang baik-baik. Kita kata orang soleh lah. Semua family dia, anak dia semua uh, tutup aurat belakang. Kan? Tiba-tiba apa tiba-tiba? Bibit -tiba? tak tutup aurat. Kita kata Masya Allah, Tabarakallah. Baiklah para pelajar, ambillah uh, peluang yang baik ini. Kita bagi pula kepada Awit tabi'ina ghairi ulil irbati minar rijal ataupun orang gaji dari orang laki-laki yang telah tua tua setakat mana yang tidak berkeinginan kepada wanita. Mana tu ayah ni tua sangat dah. Dia kalau tengok wanita pun orang panggil tak lalu dah kan. Uh, tapi kalau tengok wanita duduk jeling lagi, Lah. Uh, masih lagi ada jeling-jelingan. Kita kata itu belum lagi uh, ulil irbati. Kita tak tahu. Pakcik-pakcik tua ni kadang-kadang tak boleh harap mana lagi tu kan. Uh, tak boleh nak harap lagi dia, dia punya dia punya tak minat kepada wanita tu. Ha, jadi para pelajar sekarang kita kena hati-hatilah dalam masalah ini. Uh, baik. Kalau orang tua ialah sukar untuk kita nak, nak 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 nak, nak bagi skill. Setakat mana orang tua, tua yang yang boleh di, didedahkan aurat kepada dia. Bagi saya ini di antara yang sukalah, lah, senang lah kita kata macam itulah. Di antara perkara yang sukar. Baik, kita pergi kepada yang seterusnya. Awil tiflil ladhina lam yazharu ala awratin nisa. Atau, kanak-kanak yang belum mengerti lagi tentang aurat wanita. Budak kecil, umur lima tahun, berapa tahun, Eh budak sekolah rendah hari ni pun jangan duk main-main dengan dia. Dia bercakap dengan sama-sama dia SMS mengorak dah tu sekolah rendah. Oi, jangan main. Dunia nak kiamat betul sekarang ni kan. Hmm, dunia nak kiamat ni budak-budak kecil pun kita jangan duduk kata ah budak kecil. Tapi kita nak tahu setakat mana budak kecil ni sebab dia kadang-kadang ialah -kadang, zaman orang panggil zaman terlalu terlalu terdedah ni, terlalu orang panggil terdedah kepada Uh, internet ni budak-budak kecil pun dia tahu dah aurat-aurat ni maka kita lebih baiklah kita uh, kita tutupkan aurat kita jangan duduk buka-buka kepada kepada mereka siapa lagi hmm wala abiza ha, ini senarai orang-orang yang diberi nama siapa dia nak senarai orang-orang yang di yang di uh, sebut yang boleh Dedahkan aurat. Kemudian etika wanita menjaga diri. Tengok di akhir ayat. Wala yadribna bi arjulihinna <Sing> li ma yukhfina min Dan janganlah mereka menghentakkan kaki untuk diketahui orang akan apa yang tersembunyi dari perhiasan mereka. Jadi ayat ini agak agak panjang juga huraian ulama. Mana wanita ni kalau berjalan jangan ada bunyi-bunyi yang menarik perhatian. Di antaranya pakai kasut tumit tinggi. Tumit tinggi ni ataupun kasut yang dia punya tapak dia tu ada besi-besi. Biar -besi. dia jalan ketuk ketak ketuk ketak orang apa pula? Oi, siapa dia ni? Ha. ataupun ada khulqal Khulkhal ni gelang kaki. kita pakai gelang di kaki bila berjalan tu kering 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 bunyi kan ha, itu pun termasuk dalam dalam larangan larangan ini juga um, dan uh, ataupun ni banyak ataupun ni eh. Uh, sebagai ulama menyenaraikan di sini termasuklah bau bangun bauan termasuk dalam bau bangun bauan dalam hadis Nabi saw Nabi SAW kata apa? Uh, ha, mano mamraatin Mana-mana wanita yang pakai bangwan. Yang pakai bangwan, famarat uh, ala rajulin. Kemudian dia keluar rumah dia, melalu depan laki-laki ajnabi. Laki-laki yang yang halal nikah dengan dia lah, laki-laki ajnabi tu. Apa jadi? Nabi kata, fahiyazaniyatun, orang itu dianggap sebagai penzina. Nauzubillah Orang itu dianggap seperti, seperti apa? Seperti zina. Kita kata nas'alullaha assalamat wal afiyah kita minta selamat. Baiklah para pelajar sekalian, itu di antara uh, larangan. Maknanya jangan ada suara yang bunyi, jalan bunyi tak topi, tak tapak kasut, tak tak ataupun pakai gelang kering-kering bunyi ataupun bauan sama juga. Hei. takkanlah nak busuk macam ni ustaz. Kita kena ingat para pelajar sekalian, ada jenis perfume bauan ni dia tak bau jauh. Contohnya dia panggil deodoran dia apa benda yang orang duk lesek buah tiap. Kan? Ha? tak mau tak mau busuk ketiak. Ha, tak mau busuk ketiak tu boleh. Tak mau busuk ketiak. Ha, itu mustahak tu. Kalau ke busuk-busuk kan orang, orang kata apa dia ni? Alah, tak mandi ke mari berjabat, mari mari sekolah, mari masjid. Maka kita boleh pakai bauan yang tidak semerbak, tidak meluas. Skoda bau badan kita ni supaya tak bau. Adapun ataupun uh, muslimah bawa perfume dia tu bila masuk di kawasan muslimah aja bau dia sembuh. Nah, itu di antara yang kita kena buatlah. Uh, baiklah. Jadi ini larangan-larangan yang sudah ada. Uh, <tuh> Akhir sekali. Akhir sekali Allah Subhanahu Wa Taala peringatkan kepada kita. Hmm. Watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah wahai orang-orang yang beriman supaya kamu berjaya. Manakala kamu nak bahagia, kamu nak berjaya, kamu nak kebahagiaan yang hakiki, tutuplah aurat. Jaga pandangan mata, jagalah aurat. Sebab penjagaan aurat di zaman kita ini nampak longgar. Karena itu di antara sebab saya keluar Risalah salah ini. Tajuk dia, tajuk dia menarik. Auratku, maruahku. Siapa dia ada maruah, dia jaga aurat dia tak dedah kepada orang. Ha, jadi di sini sudah ada. Nota-nota ini telah admin eh, kita telah bagi kepada para pelajar dan juga kita letak juga di di tuan-tuan boleh ambil yang jauh-jauh. Di sini ada sebut tentang batasan aurat wanita. Setakat mana yang kita boleh buka? Tadi kita ada sebut kita ambil yang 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 apa ni? Yang majoriti yang tak banyak khilaf iaitu tentang uh, muka dengan tangan. Kemudian apakah ciri pakaian dan perhiasan yang boleh dipakai oleh wanita. Ini ada di gambar-gambar. Nih, gambar-gambar yang patuh syariah atas yang tak cukup SOP. Dulu kita tak ada SOP, kita panggil puspakum syariah. Sekarang ni kita kata yang tak ikut SOP syariat, ni gambar-gambar yang terdapat dalam risalah kita ni, tuan-tuan dan puan-puan ambil. Oh dia kata kenapa tuan-tuan? Sebab tuan-tuan di bawah tuan-tuan ada puan-puan, ada anak, ada isteri, Maka wajib kepada kita kena kena belajar, kena kenal orang-orang yang boleh di, uh, di diperlihatkan aurat kita yang tak boleh aurat. Jadi para pelajar sekalian, tadi saya sebut tentang uh, hukum uh, aurat muslimat di hadapan orang kafir. Uh, sebabnya dalam ayat inilah orang tafsir dia kata tentang au nisaihinna kata di uh, al-Imam Al-Qurtubi Al-muradu bin-nisa'una al-muslimin. Isa' muslimin, mana wanita Islam. Bukan orang lain. Wa qala Tabari uh, wa qala al-Qurtubi aw nisa'ihinna, yani muslimat wa yadkhulu fiha al-ima' al-mu'minat, tak masuk orang kafir. Ha jadi ada juga kata di para ulama, ada juga sebahagian ulama Islam mengatakan aw nisa'ihinna nisa' semua wanita. Nah, ini yang kita nak ambilnya pandangan yang kedua yang mengatakan nisa hina semua wanita. Jadi wanita sama wanita. Jadi ya, kalau kita perketakkan dia jadi jadi ihraj khususnya zaman kita ini. Tapi kalau wanita kafir dua rumah eloklah kita tutup, ambil keluar daripada khilaf tapi yang duduk dalam rumah kita. Yang duduk di asrama, duduk di tempat kerja, contohnya kita pergi kursus Sembilik kita dengan kawan kita tu non muslim. Macam nak buat? Takkanlah 24 jam nak bungkus kan ataupun uh, ada setengah orang ni bibi dia tu non muslim ha, nak kata apa jadi kita ambil lah pandangan-pandangan yang ada ini wallahu alam baik para pelajar untuk kesimpulan kita kewajipan menjaga aurat wajib menjaga aurat siapa dia nak selamat Allah sebut di sini fa tubu ila allah jami'an ayyul minnal akum taubatlah kepada Allah azza wajalla hai orang-orang yang beriman mudah-mudahan kamu akan berjaya kamu akan bahagia nak bahagia jaga aurat jaga pandangan mata jadi kita berhenti setakat itu dulu uh, insyaallah kalau ada beberapa fawaid tentang ayat ini kita akan sambung dalam siri yang akan datang dan uh, siri yang akan datang kita akan bincang tentang wal yastakfifil ladhi eh, maaf ayat 32 wa ayama minkum insyaallah doakan kita sehat panjang umur uh, kita akan bincang lagi ayat-ayat yang berkaitan. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh